Hari ini kita nak belajar suku kata la, li, lu, le, le, lo. L, e, la. L, e, la. La. Labu. Laji. L, I, li. L, I, li. Li. Lilin. Limau. L, U, lu. L, U, lu. Lu. Luka. Lukis. L, E, le. L, E, le. Le. Lebah. Leteh. L, E, le. L, E, le. Le. Leher. L, O, lo. L, O, lo. Lo. Lori. Lobak. Eja dan sebut suku kata. L, E, la. L, I, li. L, U, lu. Adik-adik, mari kita sebut suku kata ini. La. Li. Lu. Li. Lu. La. Lu. La. Li. Pandainya adik-adik. Eja dan sebut suku kata. L, I, le. L, I, le. L, O, lo. Adik-adik, mari kita sebut suku kata ini. Le. Le. Lo. Le. Lo. Le. Lo. Le. Le. Pandainya adik-adik. Adik-adik, mari kita main mini game. Labu. Pilih suku kata yang betul. Lilin. Pilih suku kata yang betul. Lukis. Pilih suku kata yang betul. Lebah. Pilih suku kata yang betul. Leher. Pilih suku kata yang betul.
Lori. Pilih suku kata yang betul. Bye adik-adik, jumpa.